mendunia, inilah tiga pemain Malaysia rekod penilaian tertinggi lawan China menerusi laman SofaScore. Nombor tiga ialah pemain kelab JDT. Tetapi sebelum meneruskan, jangan lupa untuk melanggan saluran ini terlebih dahulu, supaya anda tidak terlepas sebarang maklumat mengenai bola sepak Malaysia setiap hari. Keputusan cemerlang Malaysia berdepan Syria dan China menyaksikan prestasi baik di bawah kendalian Kim Pan Gon berjaya diteruskan. Berdasarkan kiraan mata FIFA, Malaysia memperoleh 1.93 mata tambahan selepas beraksi cukup baik menentang pasukan 80 dunia iaitu China. Sebelum itu, skuad kebangsaan berjaya melakar satu keputusan baik menentang pasukan ke-94 dunia, Syria sekaligus memungut tambahan 1.4 mata sungguh pun sasaran utama meraih 6.4 mata terlepas. Ketika ini, Malaysia memperoleh keseluruhan mata sebanyak 1,094.90, 136 dunia, manakala Filipina 1,095.02, 135 dunia, dengan perbezaan 0.12 mata. Namun begitu, tumpuan terarah kepada tiga pemain yang menerima penilaian tertinggi menerusi laman SofaScore. 1. Dion Kuz, pemain terbaik perlawanan. Kapten Malaysia ini sentiasa beraksi cemerlang untuk mengemudi benteng pertahanan negara. Pemain berusia 26 tahun ini dinilai tertinggi dalam aksi berdepan China iaitu 7.6 selain merekodkan 73.3% ketepatan hantaran sepanjang 90 minit. Beliau juga 3 pintasan, 3 halangan percubaan, 3 pengeluaran bola untuk menyelamatkan gawang negara daripada dibolosi. 2. Faisal Halim. Penjaring gol tunggal negara ini beraksi cukup cemerlang pada aksi tersebut. Beliau membentuk gandingan yang cukup baik bersama Darren Lok dan Afiar Rashid di bahagian serangan. Faisal merekodkan 7.4 penilaian dengan melakukan 4 kali gelecekan, 4 hantaran bola jauh, memenangi 7 kali perebutan bola dan sekali perebutan bola di udara. Bintang Selangor ini juga 64% hantaran tepat dan 2 percubaan sepanjang 90 minit beraksi. 3. Shihan Hazmi. Penjaga gawang utama negara ini sekali lagi menjadi wira untuk memastikan gawang negara dikawal rapi. Pemain berusia 27 tahun ini tidak menghampakan selepas mencatat 7.1 penilaian berdepan pasukan 80 terbaik dunia itu. Shihan melakukan 3 penyelamatan termasuklah 2 penyelamatan penting dalam kotak penalti. Beliau juga melakukan 15 kali hantaran jauh dengan ketepatan hantaran sebanyak 66%.